Di hutan lipis, 15 individu selamat. Banjir di lima negeri lebih 5,000 penduduk terjejas. Moskovi larangan lawat ladang unta kekal. Assalamualaikum, salam sejahtera. Nasional 8 edisi Rabu 3 Januari bersama saya Fatih Hidayat Ghazali. Dan saya Syuhaida Arifin. 15 individu termasuk dua kanak-kanak yang mengikuti aktiviti rekreasi di hutan pasir berekit Sungai Kecau di Lipis Pahang yang terkandas berikutan paras air sungai berkenaan yang naik mendadak ditemukan dalam keadaan selamat. Kesemua mereka berusia antara 5 tahun hingga 56 tahun. Ketua Polis Daerah Lipis, Superintendent Azri Akma Ayuk berkata operasi mencari dan menyelamat bermula sejak 9.30 malam semalam namun terpaksa dihentikan pada pukul 1 pagi ekoran keadaan cuaca dan persekitaran berbahaya. Operasi kemudiannya disambung pada pukul 9 pagi tadi melibatkan 29 pegawai dan anggota polis, bomba serta angkatan pertahanan awam. Semalam pihak berkuasa menerima laporan mengenai kejadian itu oleh guru Amir Rosdan Ramli, 38 tahun, yang mengetuai kumpulan tersebut. Mereka telah ke hutan berkenaan untuk melakukan aktiviti rekreasi dan memancing sejak Sabtu lalu. Ini merupakan kejadian kedua terkandas akibat kenaikan paras air sungai di Pahang. Beralih ke perkembangan banjir di Pahang, jumlah penduduk terjejas di empat daerah iaitu Kuantan, Rompin, Pekan dan Jerantut terus meningkat. Kini mencecah 4,870 melibatkan 1,337 keluarga. Dan di Maran merupakan daerah kelima yang terjejas banjir. Dua pusat pemindahan sementara PPS baru dibuka petang tadi. Sementara itu, pemangku Raja Pahang Tengku Abdullah Sultan Ahmad Shah berkenan melawat penduduk terjejas banjir di Balaraya Kampung Sepayang Rompin. Berangkat sama Tengku Puan Pahang Tengku Aziza Aminah Maimunah Tengku Abdullah mahu semua pihak bersatu tenaga membantu penduduk terjejas banjir terutama dalam soal penyelarasan pengagihan bantuan agar tidak berlaku sebarang pertindihan tugas dan benar-benar sampai kepada mereka yang memerlukan. Tumpu kepada satu kawasan dengan apa pelbagai agensi ataupun pihak-pihak uh, yang membantu. Ada juga tempat-tempat lain yang perlu bantu tapi tak ada orang nak bantu. So eloklah kalau Dah ada kita nampak ada pihak dah sudah pergi membantu tempat A. Janganlah kita semua nak pergi situ juga. Pergilah tempat B ke tempat C. Itu je maksud saya. dan ini sekurang-kurangnya kita dapat agihkan bantuan ini dengan uh, saksama lah. Situasi terkini banjir di beberapa negeri dipantau rapat Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak. Menurut silaman Twitter beliau hari ini perdana menteri memberi jaminan akan memastikan bantuan mencukupi disampaikan kepada mereka yang terjejas. Beliau juga mengingatkan penduduk supaya mengutamakan keselamatan diri dan mendengar arahan pihak berkuasa serta meminta mereka supaya tabah. Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM antara agensi yang bertanggungjawab menyalur bantuan kepada penduduk terjejas banjir yang ditempatkan di pusat pemindahan. Laporannya kita bersama dengan wartawan Jasmi Faizal Muda di pusat pemindahan Dewan Wawasan JPS Kuantan. Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya kini berada di Pusat Pemindahan Dewan Wawasan Jabatan Pengairan dan Saliran JPS Kuantan di mana Dewan ini dibuka pada Isnin lalu yang menempatkan 108 orang daripada 30 keluarga. Dan apa yang dapat saya kongsikan uh, di Pusat Pemindahan ini tersedia dengan pelbagai bantuan seperti barangan keperluan dan makanan, uh, kemah, selimut dan sebagainya. Dan Jabatan Kebajikan, uh, dan Jabatan Kebajikan JKM antara agensi bertanggungjawab menyelia dan menguruskan penduduk jas banjir yang ditempatkan di pusat pemindahan ini Jadi bagi memperincikan lagi mengenai peranan JKM di pusat pemindahan di Pahang ini Seketika bersama saya Timbalan Pengarah 2 JKM Pahang Puan Suyani Muhammad Terima kasih Puan kerana sudi bersama N8 Jadi Puan mungkin boleh kongsikan peranan JKM dalam menyalurkan bantuan pada penduduk jas banjir yang ditempatkan di pusat pemindahan ini JKM okay. telah membekalkan uh, bakalan makanan dan keperluan asas kepada penduduk yang terjejas di dan sebelum itu JKM sebelum kita berlaku bencana JKM telah membekalkan kepada 116 pekalan hadapan bagi tujuan persiapan awal. Jadi apa jenis bantuan disalurkan kepada penduduk terjejas banjir? Okey, antaranya adalah bentuk makanan Bentuk makanan seperti biasalah beras, sardin, tepung, ikan bilis. Uh, dan sebagainya dan sebelum itu JKM juga ada membekalkan kain plekat kain selimut, hygiene kit hygiene kit ataupun kita panggil cleaning kit lah untuk kebersihan dan JKM juga membekalkan uh, selimut tebal uh, tika, bantal uh, tika uh, dan apa-apa yang diperlukan oleh mangsa semasa berlaku bencana lah Jadi berapa ramai pegawai yang ditempatkan di setiap pusat-pusat pinang -pusat yang telah pun dibuka Puan? Setakat ini JKM ada membekalkan uh, menghantar dua atau tiga pegawai, petugas uh, untuk bertugas dan selain itu JKM juga dibantu dengan kerjasama sukarelawan-sukarelawan JKM, sukarelawan daripada ATM dan kerjasama. JKM juga mendapat kerjasama daripada ahli jawatan kuasa pusat pemindahan yang telah diwujudkan di seluruh uh, negeri Pahang. Dan selain itu JKM juga mendapat kerjasama daripada Angkatan Pertahanan Awam, daripada RELA, daripada polis, daripada uh, saya tengok UMNO pun dah datang bagi sumbangan untuk malam lah. Jadi, puan mungkin boleh kongsikan tentang isu sukarelawan yang membantu JKM di sini buat. Okey, sukarelawan uh, datang kat sini membantu mengagihkan makanan dan selain itu kita juga memperkenalkan inovasi baru iaitu kita mewujudkan PST, Psychological Support Team yang mana mereka ini akan memberi uh, khidmat uh, bimbingan, uh, sokongan emosi kepada petugas dan mangsa bencana dan uh, bantuan ini juga boleh diberikan kepada Uh, mereka semasa berlaku bencana dan selepas berlaku bencana. Baik, terima kasih Puan atas perkongsian yang diberikan. Jadi, sekali dulu yang dapat saya kongsikan langsung dari Pusat Pemindahan Dewan Wawasan JPS Kuantan. Jadi, kembali bersama rakan penyampai di Angkasa Puri. Silakan. Ya, Jasmi Faisal Muda di Kuantan. Terima kasih dengan perkembangan itu. Itu di Kuantan, bagi penduduk kampung Kepayang di Rompin pula menghadapi musim tengkujuh saban tahun seakan sudah menjadi kebiasaan buat mereka. Namun berbanding empat tahun lalu, bencana kali ini dianggap paling buruk. Menurut penduduk Zaitun Osman, 54 tahun, hujan lebat kadang-kadang renyah yang berlaku sejak tengah malam kemarin memaksa dia dan keluarganya keluar berpindah ekoran bimbang dengan keselamatan mereka. Tahun oh, ni pun teruk juga. Memang teruklah tengok pada ruang tamu pun tak nak duduk lah. Sebab air juga kan. kata katil saya anak kecil, 4 tahun, takut kalau budak dia main air kan. Memang dia akan main punya. kata, -kata dengar arah daripada tempat, saya pindah. Suri rumah Amnaha Tua 31 tahun pula berkata, jarak rumahnya yang tidak jauh dari sungai memaksa beliau dan keluarga berpindah ke pusat pemindahan sementara. Sebabnya takut dah mungkin tahun pertama tak besar, tahun kedua meningkat sikit, tahun ketiga lagi meningkat, tahun ni paling teruk. Berpindah ke Balai Raya Kampung Kepayang itu jelas lebih memberi keselesaan selain faktor keselamatan terjamin, ekoran hujan lebat yang tidak menentu kali ini. Masih dengan perkembangan banjir di Kelantan keadaan pulih sepenuhnya. Dua PPS masing-masing di Gua Musang dan Jeli ditutup tengah hari tadi laporan Majidah Ismail. Di Gua Musang 10 keluarga membabitkan 33 penduduk di Kampung Lima Kasturi dibenarkan pulang ke rumah masing-masing selepas air banjir surut sepenuhnya. Menurut pegawai APM Gua Musang Muhammad Yusalmi Muhammad Yusof PPS di Sekolah Kebangsaan Lima Kasturi II juga ditutup pada pukul 11 pagi. Penduduk di kawasan terlibat bagaimanapun dinasihatkan agar sentiasa berwaspada ketika cuaca hujan. Ketika ini hujan masih lagi turun di kawasan pedalaman dan bandar Gua Musang. Sementara itu, polis telah menutup kawasan sekitar tebatan di Raja di Kota Baru kerana paras air Sungai Kelantan sedang meningkat. Tindakan berjaga-jaga diambil kerana fenomena air pasang besar dijangka berlaku malam ini. Saya sekarang berada di uh, Tambatan Diraja di Kota Baru iaitu salah sebuah uh, pusat penyukat hujan di mana sehingga jam 5 petang tadi dilaporkan paras air di Tambatan Diraja ini uh, setakat ini 3.15 meter. Manakala lain-lain uh, sungai di Kelantan dilaporkan berada pada uh, paras amaran dan untuk itu seluruh penduduk di Kelantan diminta agar berwaspada dan berpindah sekiranya diarahkan oleh pihak berkuasa. Majlis Ismail dan jurukamera Muhammad Masri Zuloman melaporkan untuk berita RTM. Berikutan amaran fenomena air pasang besar di perairan Selat Tebrau, Majlis Bandaraya Johor Bahru MBJB bersiap sedia menghadapi sebarang kemungkinan banjir. Penduduk di kawasan rendah berhampiran Sungai Skudai, Sungai Plentong dan Sungai Tebrau diingatkan supaya sentiasa berjaga-jaga berikutan paras air laut yang dijangka mencecah 3.7 meter. Yang berkaitan mana diminta semua pihak pastilah khasnya pihak Bandaraya dan GPS yang menjaga pintu-pintu air di sungai-sungai utama. Pemantauan paras bacaan air di pintu air beberapa sungai utama dijalankan berterusan. MBJB dan beberapa agensi termasuk Jabatan Pengairan dan Saliran (JPS) diletakkan dalam keadaan siap sedia sejak November lalu. Sementara itu, jumlah penduduk terjejas banjir di Johor meningkat sedikit, 380 orang berbanding 751 orang yang dilaporkan tengah hari tadi. Pengarah Angkatan Pertahanan Awam APM Johor, Kolonel PA Mat Zin Bujang berkata, setakat ini semua penduduk terjejas melibatkan 6 PPS di Mersing. Pemantauan berterusan oleh agensi keselamatan akan dilaksanakan bagi memastikan keselamatan penduduk. Sementara itu, PPS Sekolah Kebangsaan Teluk Ramunia Kota Tinggi yang menempatkan 14 orang daripada 5 keluarga ditutup 5.30 petang tadi. Terdahulu, dua PPS telah ditutup tengah hari tadi iaitu PPS Balai Raya Taman Nahkoda Mersing dan Surau Sungai Buntu Kota Tinggi. Ini pula perkembangan banjir di Sabah. Setakat lewat petang tadi, jumlah penduduk terjejas banjir di membangkut meningkat kepada 120 orang. Menurut kenyataan Jabatan Bomba dan Penyelamat, Sabah memaklumkan penduduk terjejas daripada 14 kampung itu ditempatkan di dua pusat pemindahan iaitu Dewan Membakut dan Dewan SM St. Patrick's. Paras air Sungai Membakut yang berada pada paras bahaya meningkat kepada 7.42 meter. 100 buah pusat pemindahan di seluruh negara akan dinaik taraf bagi meningkatkan kemudahan dan keselesaan kepada penduduk terjejas banjir. Semua kerja penambahbaikan itu akan dilakukan dalam masa terdekat. Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Seri Syahidan Kasim berkata pusat pemindahan yang akan terlibat ialah di lokasi kerap berlaku banjir. Kemudahan yang akan ditambah baik ialah tandas dan dewan masak. Ia membabitkan kos sehingga rm ringgit setiap pusat pemindahan. Tahun ini ada ketenangan sikit. Pada dasarnya, yang amat berhormat perantai dan tiba-tiba perantai telah bersuju. Jadi sekarang tugas kami untuk memperincikanlah. Sengah tempat itu mungkin besar sikit, sengah tempat korang. Ya. Pada dasarnya telah dipersujukan. Di, di Beliau berkata demikian kepada media selepas melawat pusat pemindahan banjir di Sekolah Kebangsaan Air Papan Mersing, Johor. Saya diberikan peluang untuk menemu bual uh, tokoh-tokoh yang hebat dalam negara kita. Ini dia, uh, bicara empat mata. Penarafan Malaysia pada E-Minus dan outlook yang stabil. ya kerajaan membantu Des Ibrahim dan juga apa ni uh, bantuan pendidikan, rumah dan juga kesihatan. Kita tak melalui recession. Bila ada recession, ekonomi kita menguncup. Bila ekonomi menguncup, orang kena buang kerja, peluang yeah. peniagaan A cerita dan juga uh, isu dan yang paling penting ia dilihat dalam pelbagai perspektif. Masih bersama nasional 8. Barisan Nasional BN akan melancarkan portal rasmi pilihan raya umum PRU ke-14, inisiatif terbaru bagi menyalurkan maklumat tepat berkaitan usaha yang telah dan sedang dilakukan kerajaan BN. Ia juga merupakan medium media baharu BN menjelang PRU 14 dalam menangkis dakyah pembangkang. Untuk perkembangannya langsung bersama Nazaruddin Abu Zamil di Pusat Dagangan Dunia Putra, IWTC. Baik, terima kasih Fatil dan juga Syuhaida di Angkasa Puri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam satu Malaysia. Baik, memasuki tahun baru 2018 pastinya satu tahun yang penting kerana ...pilihan raya umum ke-14 pastinya bakal uh, diadakan... ...meskipun kita tidak tahu lagi bila tarikhnya diadakan... ...namun uh, jentera barisan nasional terus diperkemaskan... ...dan uh, untuk malam ini uh, sebuah portal khas pilihan raya umum... ...PRU ke-14 dikenali sebagai The Rakyat... ...akan dilancarkan oleh barisan nasional oleh... ...Dato' Sri Najib Tun Razak yang juga merupakan... ...pengurusi barisan nasional sebentar sahaja lagi... ...dan uh, ianya juga disaksikan bersama ketua parti uh, komponen barisan nasional yang turut hadir bersama-sama uh, pada malam ini dan uh, bercakap mengenai portal ini sebenarnya uh, ianya mengandungi pelbagai maklumat uh, termasuk uh, mengenai calon parti BN yang akan bertanding pada uh, PRU akan datang dan uh, untuk uh, pengetahuan anda semua maklumat dan profil calon BN uh, akan dimuat naik secara berperingkat sebelum tempoh berkempen uh, bermula bagi membolehkan uh, pengundi uh, mengetahui semua calon barisan uh, nasional di semua kerusi di 222 parlimen dan uh, baiklah uh, uh, portal ini juga menampilkan 7 uh, segmen iaitu uh, segmen uh, temubual, uh, majalah Analisis, uh, irakyat, infografi, rakaman audio dan yang uh, paling utama adalah manifesto BN dalam PRU akan datang. Uh, perincian uh, kandungan manifesto BN yang akan dipaparkan uh, dalam portal berkenaan uh, sekaligus uh, membolehkan rakyat mengetahui uh, tawaran Barisan Nasional pada PRU uh, yang akan diadakan nanti. Uh, selain itu juga uh, turut dimuatkan dalam portal ini segmen buletin e rakyat yang uh, akan diterjemahkan dalam enam bahasa iaitu bahasa Melayu, Cina, Tamil, Inggeris, Iban serta Kadazan Dusun dan uh, untuk anda orang ramai boleh uh, uh, mengikuti segala perkembangan isu dan berita pilihan raya mengenai barisan nasional uh, dengan melayari uh, TheRakyat.com bermula pada malam ini selepas majlis pel pelancaran nanti. Atau uh, anda boleh mengikuti uh, menerusi pelbagai platform lagi uh, terutama melalui uh, Instagram dan juga Facebook. Baiklah, sepas pelancaran portal ini, saya difahamkan Datuk Seri Najib bersama dengan Barisan Kepimpinan Barisan Nasional akan mengadakan mesyuarat tertinggi dan juga mesyuarat khas yang sudah tentunya akan membincangkan persiapan Barisan Nasional dalam menghadapi PRU yang akan datang. Saya kira itu saja yang dapat saya bawakan dari sini dan untuk paparan berita selanjutnya, saya serahkan kembali bersama Fatin dan juga Syuhaidah di Angkasa Puri. Silakan. Ya, sahabat saya Naza di PWTC. Terima kasih dengan perkembangan pelancaran portal rasmi PRU ke-14. Seperti biasa setiap Rabu, berikut harga petrol dan diesel mingguan. Harga baru berkuat kuasa 12.30 malam ini hingga 10 Januari 2018. Lembaga Tabung Haji TH melarang umat Islam negara ini yang mengerjakan haji dan umrah daripada melawat ladang unta berikutan kes jangkitan sindrom pernafasan timur tengah virus corona Mskovi yang dilaporkan baru-baru ini. Pengarah Urusan Kumpulan dan Ketua Pegawai Eksekutif TH Datuk Seri Johan Abdullah dalam satu kenyataan berkata, larangan lawatan ke ladang unta telah dikeluarkan sejak Julai 2015 oleh Kementerian Kesihatan. Menurut beliau larangan itu masih kekal kepada semua jemaah haji Malaysia selagi virus tersebut masih tidak dapat dikawal sepenuhnya. TH dan Kementerian Kesihatan sentiasa bekerjasama dalam mempertingkatkan kesedaran dan kefahaman berkaitan MERS-CoV kepada bakal jemaah haji serta langkah pencegahan semasa kursus haji diadakan di seluruh negara. TH juga telah memastikan tiada program ziarah ke ladang unta di Tanah Suci sejak larangan tersebut dikeluarkan. TH menyeru supaya para jemaah haji dan umrah serta syarikat umrah persendirian untuk mematuhi larangan untuk tidak melawat ke ladang unta bagi mengelakkan mereka dijangkiti wabak MERS-COVID. Sementara itu, Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. S Subramaniam mengesahkan tiada kes baharu jangkitan MERS-CoV dikesan di seluruh negara. Jumlah kumulatif kekal satu kes melibatkan seorang lelaki warga tempatan berusia 55 tahun yang dijangkiti MERS-CoV selepas pulang dari mengerjakan umrah di Tanah Suci. Ini sama macam pesakit yang dulu yang kita ada pada tahun 2014. Ialah... ...pesakit ini pun semasa mengerjakan umrah... ...beliau telah membuat lawatan kepada ladang unta... ...dan minum susu unta di ladang itu. Dan secara umum kita dah memberi nasihat... ...kepada semua orang yang pergi ke umrah... ...kalau boleh jangan pergi ke ladang unta... ...dan jangan minum susu atau makan daging unta di kawasan itu... ...kerana uh, daripada bukti sains... Untuk di, telah dikesan sebagai satu carrier untuk mas COVID. Pesakit berkenaan kini ditempatkan di wad Isolasi Hospital Sungai Buloh dan berada dalam keadaan stabil. Pihak Kementerian mengesan 70 kontak yang pernah berhubung dengan pesakit. Ini termasuk ahli keluarga, saudara mara, sahabat, ahli kumpulan pakej umrah dan anggota kesihatan yang mengendalikan pesakit di Hospital Tengku Ampuan Rahimah Kelang. Sembilan daripada tujuh puluh kontak tersebut mempunyai gejala ringan seperti demam namun disahkan negatif Moskowi. Selain itu, 41 kontak lain diletakkan di bawah arahan pengawasan di rumah selama dua minggu. Orang ramai diminta menghentikan tula di media sosial mengenai kisah adik Nadia Natasha Ibrahim, 12 tahun yang memakai kasut koyak ke sekolah di Bacok, Kelantan. Ya, dan jelas ibunya, Mazilawati Ismail, 42 tahun, dia bukan tidak berkemampuan membeli kasut baharu anaknya namun tidak sempat berbuat demikian. Kesan tular itu semalam Mazilawati malu berdepan orang ramai. Anaknya Nadia juga tidak ke sekolah kerana malu dengan guru dan rakan-rakannya. kasut tu kak tak ada nak pergi beli lagi eh. Ha, kak pergi beli tu dah ke kedai bawa hang adik tu. Ha. adik tu memang kak beli dia. Ha, tak situ bed jadi kak tak itulah. Ha. Tapi kak tak tahu saya kalau beli kak klik dulu tu dia pakai guna tu dulu. Tak suka nak jadi lagu ni. macam ramai ha, ha air batu kak tu kak terima kasih banyak-banyak. Ha. tu ha orang ha orang bagi. Ha. Ketika ditemui di kediaman mereka di Kampung Sador, Pantai Sunok Bacok, Mazilawati berkata, Nadia dalam kategori kurang upaya masalah pembelajaran dan seorang yang pemalu serta enggan ke sekolah. Kisah tular itu diketahui mereka sekeluarga pukul 6 petang semalam selepas dimaklumkan guru Nadia. Mazilawati bekerja mencari daun rokok dengan pendapatan sekitar 20 hingga RM30 sehari dan suaminya Ibrahim Donik, 64 tahun menjaga kambing ternakan penduduk kampung. Meski pemansuhan kutipan tol di Plaza Tol Batu Tiga dan Tol Sungai Rasau di kuat kuasa Isnin lalu, masih ramai pengguna jalan raya tidak menyedarinya. Tindakan pengguna menghentikan kereta secara tiba-tiba bukan sahaja boleh menyebabkan kesesakan lalu lintas dan malah boleh mengundang kemalangan laporan Siroshini Chandran. Tinjauan ATM di kedua-dua plaza tol tengah hari tadi mendapati masih ada kenderaan yang berhenti untuk imbasan kad perbayar. Malah, ada yang mengalih kenderaan ke tol yang lain kerana menyangka sistem tol berkenaan itu rosak. Antara mereka yang ditemui mengakui kesilapan tidak mengikuti perkembangan semasa. Ada pula mendakwa papan tanda mengenai penamatan kutipan tol itu tidak mencukupi bila tol ni dimasukkan aa, ramai pengguna saya tengok ada yang masih terkekir lagi lah ada yang masih macam dia tak tahu eh kemungkinan dia tak tak update dengan isu semasa tapi bagi saya ni baguslah untuk rakyat contohnya sini dengan tol tiga dengan Sungai Rasa kan dimasukkan okey okey untuk rakyat semua saya tengok keadaan pun trafik makin lancar bagi saya selepas tol ni dimasukkan ia dapat membantu meringankan beban uh, rakyat lah especially sebab pembayaran tol RM1.10 sebelum ni. So dengan dengan ini kita dapat menggunakan uh, jalan ni sebagai jalan utama lah sebab dia, dia dah tiada lagi pembayaran dikenakan. Pemansuhan kutipan tul di empat buah tempat iaitu di Plaza Tul Batu 3 dan Sungai Rasau di Shah Alam, Bukit Kayu Hitam di Kedah dan juga Lebur Raya Penyurayan Trafik Timur Johor yang merupakan salah satu inisiatif oleh kerajaan harap membantu masyarakat mengurangkan kos sara hidup dan juga mempertingkatkan lagi kualiti hidup rakyat Malaysia. Saya Sido Shini melaporkan untuk berita RTM. Pasukan Tindakan Pantas bantu kesan buaya paham nelayan. Papan lanjut seketika nanti. Keluaran dalam negara kasar KDNK Malaysia dijangka menyederhana kepada 5% pada 2018. Menurut laporan unjuran dunia OCBC Bank 2018, pertumbuhan ekonomi dunia dijangka terus disokong penggunaan swasta, perbelanjaan pelaburan serta perdagangan. Latar belakang perbelanjaan fiskal daripada bajet yang dibentangkan dijangka memperkukuh keyakinan pengguna dan pelabur tahun ini. Tekanan inflasi yang lebih tinggi mungkin akan terhasil dengan tarikan permintaan yang dipacu permintaan domestik yang kukuh. Selain itu, kuasa tolakkan bekalan yang didorong harga minyak dan makanan yang tinggi meningkat secara serentak. Oleh itu, perlu ada pemantauan terhadap pergerakan harga domestik pada 2018. Harga minyak sawit mentah MSM mampu catat momentum sehingga RM3,000 satu tahun pada suku pertama 2018. Ia berikutan kekurangan pengeluaran bermusim dan dijangka susut sehingga sekitar RM2.650 satu tahun pada akhir tahun menurut laporan unjuran komoditi OCBC Bank 2018 aspek positif bagi harga minyak sawit dilihat terhad pada 2018 ini susulan lambakan bekalan ketika ini yang menyaksikan inventory Malaysia mencecah 2.6 juta tan paras tertinggi sejak Disember 2015 prospek permintaan tahun ini juga dilihat menyederhana walaupun minat risiko dan pertumbuhan global dijangka meningkat Harga MSM dijangka berada dalam aliran sama seperti trajektori tahun ini berdasarkan ketiadaan sebarang cuaca melampau pada 2018. Felda Global Ventures Holdings Berhad FGV menerima pensijilan prinsip dan kriteria PNC rundingan meja bulat minyak sawit lestari RSPO bagi lapan kompleks kilangnya pada akhir 2017. Dalam satu kenyataan FGV memaklumkan lapan kompleks kilang berkenaan dijangka menghasilkan lebih 200,000 tan metrik minyak sawit lestari diperakui CSPO dan hampir 60,000 tan metrik minyak tempurung sawit lestari diperakui CSPK. Selain itu FGV berpeluang menembusi pasaran kesatuan Eropah EU dan Amerika Utara serta pelanggan yang mahu produk minyak sawit yang diperakui Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan itu Datuk Zakaria Arshad menjelaskan, ia permulaan yang baik bagi tahun ini yang menunjukkan komitmen warga kerja FGV dalam program transformasi kelestarian organisasi itu. Sasaran FGV ialah untuk mengesahkan pensijilan kesemua 70 buah kompleks hilang dengan keperluan RSPO dan Minyak Sawit Lestari Malaysia MSPO menjelang 2021. Datuk Insinyur Zohari Sulaiman dilantik pengarah projek bagi MRT laluan lingkaran iaitu laluan ketiga bagi projek MRT Lembah Kelang KVMRT. Beliau berpengalaman selama 36 tahun dalam industri rel meliputi kejuruteraan kereta api, penyelenggaraan, pembaik pulihan, keselamatan teknikal serta operasi rel barat dan berat dan ringan. Perkara itu dimaklumkan Mass Rapid Transit Corporation Sendirian Berhad MRT Corp dalam satu kenyataan media. Sebelum menyertai MRT Corp, Datuk Insinyur Zohari pernah menyandang jawatan sebagai Ketua Pegawai Eksekutif Rapid Rail Sendirian Berhad dan Ketua Pegawai Eksekutif Prasarana Rail and Infrastructure Project Sendirian Berhad. Tambah pihak MRT Corp, Datuk Insinyur Zuhari merupakan aset penting dalam melaksanakan projek laluan ketiga MRT itu yang berbeza dengan projek MRT sebelum ini kerana akan dijalankan tanpa peranan rakan pelaksana projek berdasarkan modal kontraktor tunggal. Pasukan tindakan pantas hidupan liar bakal dihantar perbadanan perhutanan Sarawak SFC bagi membantu penduduk gedung mengesan buaya yang dipercayai membaham seorang nelayan di kawasan tersebut Oktober lalu. Jelas timbalan pengurus besar SFC Oswald Breckentison penduduk kampung itu telah mengambil inisiatif menangkap seekor buaya sepanjang 12 kaki 30 Disember lalu selepas mendapat permit daripada Jabatan Hutan Sarawak perut buaya tersebut dibelah bagi memastikan sama ada mangsa Allahyarham Nazib Abang dipahamnya namun ia tidak membuahkan hasil Operasi pemburuan buaya itu bakal disertai penduduk kampung yang pernah melihat kelibat dua ekor buaya bersaiz besar berkeliaran di Sungai Sebatang. Pemburuan buaya kini dibenarkan setelah Kerajaan Persekutuan menurunkan statusnya berikutan habitatnya yang mengancam penduduk ketika ini. Seorang lelaki dihadapkan ke Mahkamah Majistret Air Keruh Melaka kerana mencederakan isterinya 11 Julai lalu tertuduh Muhammad Jaafar Abdul Halim 50 tahun bagaimanapun mengaku tidak bersalah sejurus pertuduhan terhadapnya dibacakan juru bahasa tertuduh yang mempunyai dua isteri didakwa dengan sengaja mendatangkan kecederaan kepada isteri pertamanya berusia 54 tahun di sebuah rumah di Taman Seri Bertam Bertam Ulu dia didakwa mengikut seksyen 323 kanun keseksaan sabit kesalahan boleh dipenjara sehingga setahun atau denda RM2000 atau kedua-duanya sekali Mahkamah membenarkan tertuduh diikat jamin RM2500 dengan seorang penjamin. Sebutan semula kes pada 14 Februari depan. Indeks kadar jenayah di Kuala Lumpur turun sebanyak 20.67% tahun lepas. Manakala kadar jenayah jalanan termasuklah samun, berkawan dan ragut turut berkurang sebanyak 25.67%. Ini akan uh, memberi kejahteraanlah kepada uh, orang ramai yang berkunjung di Kuala Lumpur dan uh, tinggal di Kuala Lumpur. Jadi saya mengucapkan tahniah dan syabaslah pada kontijen Kuala Lumpur terutamanya pegawai dan anggota yang telah bertungku lumus dalam usaha untuk memberi kejahteraan dan harmoni kepada polis kawasan di kawasan Kuala Lumpur ini. Mengulas hal-hal narkotik, Datuk Mazlan memaklumkan 74 serbuan di pusat hiburan sekitar Ibu Negara telah dilakukan sepanjang tahun lepas. 3,978 pemeriksaan turut dilaksana dengan menyaksikan penahanan 1,236 orang atas kesalahan berkaitan dadah. Ia melibatkan nilai rampasan keseluruhan lebih RM82,000 beliau bercakap dalam sidang media di Ibu Pejabat Polis Kontingen Kuala Lumpur. Penguatkuasaan dan operasi serbuan polis tidak hanya tertumpu kepada aspek pematuhan lesen serta waktu operasi pusat hiburan. Polis KL juga bercadang mengadakan kerjasama dengan DBKL bagi menarik lesen operasi pusat hiburan yang tidak mematuhi undang-undang. 201 kes samun yang direkodkan di Johor tahun lalu merupakan laporan palsu daripada 4,821 kes yang diterima. Siasatan polis mendapati kebanyakan kes palsu tersebut dibuat mangsa bagi mengelak daripada dikenakan kompaun akibat kehilangan kad pengenalan diri MyCard. Ketua Polis Johor Datuk Muhammad Khalil Kade Muhammad menegaskan mereka yang terlibat dalam kes laporan palsu akan dikenakan tindakan undang-undang. Ini kerana perbuatan tersebut bukan sahaja membuang masa polis tetapi turut mengakibatkan indeks jenayah di Johor meningkat. Mereka juga akan dituduh di bawah Seksyen 182 membuat report palsu. So ini adalah yang tidak sihat. Jadi saya maklum kepada ni kepada orang awam, janganlah buat begini. You are taking the toll from our time. Beliau ditemui di Ibu Pejabat Polis Kontingen Johor. Dalam pada itu, Datuk Muhammad Khalil memaklumkan 11,307 kertas siasatan dibuka sepanjang tempoh tahun lalu dengan 4,959 kes berjaya diselesaikan. Masalah kecurian tembaga membabitkan pengubah elektrik dan kabel di Miri Sarawak boleh diatasi melalui kerjasama erat masyarakat dengan pihak berkuasa. Para peniaga barangan terpakai atau kitar semula misalnya dinasihati jangan berurusan dengan individu yang menjual barangan mencurigakan. Kecurian aset-aset sedemikian bukan hanya mendatangkan kerugian kepada agensi terlibat malah turut menjejaskan penyaluran bekalan elektrik kepada pengguna. Ingin jugalah ah eh, memberhentikan semua kes-kes kecurian ini eh, berkenaan dengan eh, Uh, wire electric uh, transformer uh, dan juga uh, wire telekom uh, dan juga meter air dan sebagainya. Uh, uh, ini telah uh, kecurian ini yang uh, banyak kali telah berlaku uh, telah uh, um, menyebabkan ini uh, apa ni uh, uh, kesusahan rakyat uh, kerana kecurian misalnya transformer jadi bekalan elektrik pun uh, terjejas Pengubah elektrik di substesen Sarawak Energy Berhad SEB di Miri dicuri baru-baru ini menyebabkan penyaluran bekalan elektrik kepada 13 buah rumah di kawasan itu terjejas dan kerja-kerja pemasangan perlu dilaksana semula. Selangor sahkan pemain import Indonesia tiba ahad ini. Liga Hoki Malaysia 2018 TNB menang perlawanan pembukaan. Kami mulakan segmen suka malam ini dengan isu dua pemain import dari Indonesia, Evan Dimas dan Ilham Udin Armain yang masih belum melaporkan diri bersama Selangor. Pengendali The Red Giants, P. Mania mengesahkan dua pemain berkenaan akan tiba ahad ini. Turut serta seorang lagi pemain import juga dari Indonesia, Ezra William. Wartawan Fazli Ibrahim, ada butirannya. Kenyataan Presiden Persatuan Sepak Bola Seluruh Indonesia, PSSI, Edi Rahmayadi yang tidak menggalakkan pemain Indonesia berhijrah ke liga luar negara mencetuskan sedikit kegusaran di Kelab Selangor. Namun jelas Maniam, pihak pengurusan tertinggi Persatuan Bola Sepak Selangor IFAS kini sedang melakukan segala termampu bagi memastikan tiga pemain berkenaan bersama Selangor. Ini termasuk melakukan rundingan bersama PSSI. Maniam juga yakin ketiga-tiga pemain berkenaan mampu cepat menyesuaikan diri bersama Selangor meskipun tiba lewat dari jadual asal bulan lalu. Coach rasa uh, mereka kecergasan mereka I think tip top because uh, mereka telah bermain untuk pasukan Indonesia National Team and only thing kita kena more or emphasize on uh, tactical and they have to be uh, good relationship with other players that's I think important is about teamwork saya rasa mereka adalah pemain berpengalaman uh, mereka can uh, adjust lah ataupun adapt with uh, player player local kita Maniam ditemui ketika mengendalikan sesi latihan pasukan Selangor di Padang MSN Bukit Jalil. Juara 33 kali Piala Malaysia itu sudah pun mempunyai pasukan lengkap dengan 28 pemain termasuk 3 pemain Indonesia itu. Selain gabungan beberapa pemain muda dari pasukan Piala Presiden, Selangor turut diperkuat tonggak import dari Spanyol Rufino Sejovia. Mereka bakal mengadakan tiga lagi aksi persahabatan iaitu menentang MISC MIFA FC esok ...diikuti T-Team dan JDT2 pada minggu depan. Sementara itu pemain baru Selangor, Joseph Kalang T... ...berazam mengangkat kembali deret Giant sebagai pasukan yang digeruni. Bagi pemain tengah kelahiran Sarawak itu... ...menyertai Selangor merupakan impian yang dinantikan selama ini. Azam saya pada tahun 2018 adalah saya ingin buat yang terbaik daripada 2017 dan uh, Azam saya pada tahun ini juga saya ingin bekerja keras lagi untuk memperbaiki apa yang kelemahan yang saya ada and then untuk membantu Selangor untuk lebih pergi jauh lagi apa semua. Joseph yang sebelum ini bersama Pahang mengikat kontrak dengan Selangor selama semusim. Beliau juga pernah beraksi bersama pasukan Bujang Senang pada 2006, 2007, 2012 hingga 2015 dan Terengganu 2008 hingga 2011 dan 2016. Dua pemain import dari Sepanyol, Pablo Palares Marzo 30 tahun dan Alvaro Peralta Silva 33 tahun sah milik Lang Merah. Mereka meningkat kontrak setahun dengan Persatuan Bola Sepak Kedah KFA. Majlis menandatangani kontrak diadakan di pejabat KFA di Alustar. Siusa kehormat KFA, Datuk Aminuddin Omar berkata Alvaro Silva dan Palares akan bergandingan dengan dua lagi pemain import yang masih bersama Lang Merah iaitu Sandro Da Silva dan Liridon Krasniki. Alvaro Silva berkemungkinan besar diletakkan di posisi pertahanan manakala Palares di bahagian serangan. dan apa yang kita harapkan mereka dapat memberi sumbangan yang besar kepada pasukan negeri Kedah Darul Aman kerana pasukan kita merupakan satu pasukan yang uh, agak tersohor di negara kita yang mana pada tahun 2017 kita menjuarai Piala uh, Sultan Haji Ahmad Shah begitu juga dengan Piala FA uh, Kemudian kita naik juara Piala Malaysia dan kita di tempat ketiga dalam Liga Super. Dan ini semua memperlihatkan bahawa kejayaan pasukan negeri Kedah Darul Aman. Seorang lagi kuota pemain import dari negara ASEAN masih belum diisi. Dato' Aminuddin membayangkan kemungkinan pemain dari Thailand, Indonesia atau Vietnam bakal beraksi untuk Kedah musim ini. Berlalu kesaingan Liga Hoki Malaysia 2018 yang membuka tirainya hari ini. Tenaga Nasional Berhak TNB berpegang teguh dengan prinsip hanya menggunakan pemain tempatan bagi membarisi kedua-dua pasukannya, TNB dan TNB Thunderbolt. Wartawan Zamri Suha Rani ada laporannya. Tegas Ketua Pegawai Korporat TNB Datuk Wira Roslan Abdul Rahman, prinsip itu sejajar dengan asrat TNB untuk melahirkan lebih ramai bakat tempatan dalam arena hoki negara. Ini terbukti dalam saingan tahun ini, TNB diperkuat enam pemain muda dari TNB Thunderbolt selain dua pemain import tempatan iaitu Firhan Ashari ah dan Tengku Ahmad Tajudin. Macam saya kata tapak semayan, macam tim Thunderbolt kita saya ibaratkan sebagai tapak semayan untuk punca-punca uh, ataupun prospek-prospek menjadi pasuk ahli-ahli pasukan apa pemain-pemain pasukan senior satu masa nanti. Selain itu kejayaan pasukan TNB Tanabot naik dari division 1 ke liga perdana juga sangat membanggakan. Namun Datuk Wira Roslan tetap memberikan sasaran realistik tiga terbaik tahun ini selepas menduduki tempat keempat musim lalu. Datuk Wira ditemui media selepas majlis memperkenalkan barisan pemain TNB dan TNB Thunderbolt bagi musim 2018 di Ibu Negara. Setiap pasukan dibarisi 20 pemain, TNB kekal dibimbing jurulatih Nur Saiful Zaini manakala TNB Thunderbolt di bawah kendalian Muhammad Amin. Dan buat tahun kedua berturut-turut, TNB menjadi penaja utama Liga Hoki Malaysia dengan tajaan berjumlah 4 juta ringgit. Datuk Wira Roslan turut menyarankan supaya pasukan negeri menyertai Liga Hoki Malaysia. Selain merancakkan saingan Liga, ia juga dapat mencungkil lebih banyak bakat baru. Ini kita dah buktikan dengan program Thunderbolt kita. Ya. Thunderbolt di sekolah, kita bawa naik ke peringkat uh, pasukan uh, kebangsaan. Something yang kita rasa boleh dilaksanakan juga di peringkat kebangsaan. Lah. Dalam Liga Hoki Malaysia 2018, hanya ada dua pasukan negeri bermain di Liga Perdana iaitu Terengganu, manakala Kedah dalam Division 1. Saranan Datuk Wira Roslan mendapat reaksi positif daripada Timbalan Presiden Persatuan Hoki Malaysia, Dr. S. Syamala. Dan memang struktur negara kita saya rasa sangat berorientasikan kepada pembangunan sukan negeri dan mungkin kita boleh guna idea cadangan yang baik ini untuk uh, tahun depan supaya kita boleh lihat kepada penambahbaikan kepada penambahan bilangan tim dalam liga kita. Sementara itu dalam perlawanan pembukaan Liga Hoki Malaysia 2018 petang tadi, TNB menewaskan Maybank 2-1 menerusi penalti shooter. TNB turun menentang Maybank di padang dua stadium hoki nasional Bukit Jalil. Suku pertama TNB bermula garang dengan serangan bertali arus ke kubu Maybank namun beberapa serangan berbahaya berjaya dipatahkan penjaga gol Muhammad Zaini Mat Ruris. Pada suku kedua TNB akhirnya mem, uh, berjaya memecah kebuntuan pada minit ke-19 menerusi penalti yang disempurnakan Muhammad Syahril Sabah. Namun kegembiraan TNB tidak lama apabila Maybank menyamakan kedudukan nerusi Muhammad Zul Hamizan Awang Abbas pada minit ke-42. Kedudukan satu sama kekal hingga tamat perlawanan dan pemenang terpaksa ditentukan nerusi penalty shooter yang memihak kepada TNB dengan dua gol berbalas satu. Sekaligus melayakkan TNB ke suku akhir. Berbaki kurang enam bulan sahaja lagi sebelum melepaskan jawatan Presiden Majlis Olimpik Malaysia MOM, Tunku Tan Sri Imran Tuanku Jaafar cukup berpuas hati dengan pencapaian sukan negara. Bagi beliau ia jauh lebih baik berbanding 20 tahun dahulu ketika mengambil alih kepimpinan MOM. Malah beliau turut gembira melihat pembangunan sukan di Malaysia yang berterusan dan berharap semua pihak memberikan lebih penekanan dalam pembangunan sukan di peringkat akar umbi. If the sport doesn't exist at the grassroots, you know where are you going to find your top athletes from in the long run? So unless those national sports associations and the state sports associations continue to nurture young athletes at that uh, young level, at the grassroots level, you know they, they, they're not going to produce uh, world champions on a regular basis. and that's something that they, everyone has to understand. Never forget that you are grassroots when you're trying to develop a sport. Tunku Imran menyatakannya dalam majlis bersama media di Ibu Negara. Hadir sama Chef di ke Sukan Commonwealth Huang Yin Hao dan Chef di Sukan Olimpik Musim Sejuk di Pyeongchang, Korea Selatan, Datuk Mumtaz Jaafar. Ini pula mengenai perkembangan kes doping membabitkan atlet terjun negara Wendy Eng Yan Yi pada temasha sukan CKL 2017. Seusai kehormat MOM, Datuk Lo Beng Chu mengesahkan masih belum menerima pingat emas yang perlu dipulangkan Wendy. Disember lalu, Persekutuan Sukan C, CGF mengumumkan tiga atlet disahkan gagal ujian doping dan sampel B ketika beraksi di KL 2017. Kemenangan mereka serta pingat yang diperoleh ketiga-tiga atlet itu ditarik balik. Uh, kami sedang dalam proses untuk mengambil balik itu dan lepas itu kita juga kena mengadakan satu proses supaya pingat itu akan diberikan kepada tempat yang kedua, tempat yang ketiga dan sekarang tempat yang keempat. Ada dua lagi kes, kemungkinan kita boleh dapatkan pingat dalam dua acara yang di mana ada dua kes uh, juga doping dalam uh, satu dalam pencak silat dan juga satu dalam open water. Jadi se selepas kita dapatkan semua ini diuruskan baru kita akan mengambil, mengambil, mengambilkan Mengambil kira, lepas itu kami akan bagi tahu uh, the final medal tally. Kontingen KL 2017 negara juga berpeluang menambah penghutan gangsa dalam acara renang terbuka 10 km wanita dan acara pencak silat seni artistik regu wanita. Perkembangan banjir di Terengganu setakat tujuh malam tadi penduduk terjejas di negeri itu tidak banyak berubah berbanding pada sebelah petang tadi. Dan sehingga kini 326 penduduk terjejas banjir masih lagi ditempatkan di enam pusat pemindahan. Paling ramai di Hulu Dungun melibatkan dua pusat pemindahan iaitu Dewan Orang Ramai Pasir Raja dan Kampung Syukur. Di daerah Kemaman, empat pusat masih menempatkan 74 penduduk daripada 16 keluarga di Dewan Orang Ramai Teladas Surau Kampung Banho, Kampung Pasir Raja dan Surau Haji Othman. Pengarah Pendidikan Negeri Syafruddin Ali Hussein berkata, sebuah sekolah masih lagi ditutup untuk sesi pembelajaran esok iaitu DSK Pasir Gajah Kemaman. Jenazah almarhum Tengku Aris Temenggong Selangor, Tengku Datuk Setia Muhammad Yusof Shah Alhaj yang mangkat pagi tadi selamat dimakamkan makan di Raja Kelang kira-kira pukul 5 petang tadi. Almarhum adalah nenda saudara kepada Sultan Selangor, Sultan Sharafuddin Idris Shah. Almarhum berusia 91 tahun, merupakan kerabat di Raja Selangor yang tertua. Menurut makluman pihak Selangor Royal Office, jenazah Almarhum dimandi dan dikafankan di Masjid Istana di Raja, Istana Alam Shah Kelang. Almarhum diputerakan pada 28 April 1926 dan merupakan ahli Dewan di Raja Selangor. Sindiket pengedaran air ketum di sekitar Ibu Negara dengan harga serendah RM10 berjaya ditumpaskan polis. Ia hasil penahanan sekumpulan empat lelaki warga tempatan bergelar Ayah Nun. Kesemua suspek yang berusia 21 hingga 56 tahun itu ditahan dalam serbuan di sebuah rumah yang terletak di Taman Setapak Kuala Lumpur, Isnin lepas. Dalam serbuan itu, polis turut merampas 96 bungkusan plastik seberat 96 kg berisi daun ketum, 217 plastik air ketum seberat 173.6 liter dan satu besen besar daun ketum seberat 20 kg. Nilai keseluruhan rampasan berjumlah RM6,376. Mereka, Mereka dapat daun ketum ini daripada utara, sebelah utara dan kemudian mereka menaiki bas ekspres. Menaiki bas ekspres dan datang ke Kuala Lumpur. Dan kemudian dia bawa daun ketum ini dalam beg. Dan kemudian dia bawa masuk ke rumah dan terus dia proses. Dan kita kita dapati bahawa empat lelaki ini, tiga daripadanya, daripadanya adalah tukang masak. Iaitu tukang berbus lah. Dia tukang proses. Jadi, kita dapati bahawa MO-nya dia bawa dalam tiga beg ini yang seberat dalam 50 ke 60 kilo dalam satu penghantaran tersebut. Hasil siasatan turut mendapati sindiket tersebut telah beroperasi selama tiga bulan dengan memasarkan air ketum menerusi individu atau ejen di pasar-pasar sekitar Ibu Negara. Kesemua suspek direman seminggu sehingga ahad ini. Ya Nasional 8 edisi Rabu 3 Januari 2018 berakhir di sini. Ya dan terima kasih di atas kesetiaan anda dengan itu wassalamualaikum salam sejahtera